rajin-rajin komen, borak-borak dengan kita orang kat bawah. Subscribe dan share dan bagi tahu satu dunia pasal kita orang. Kembali bersama Telegram Cengah Mata-Mata Wayang. Saya Zang bersama saya Mael. Untuk episod kali ini kita akan mengupas filem Ahmad Dirham Mat Moto Otai. Filem arahan Ahmad Dirham, terbitan Aifa Motion Pictures. Pelakon terdiri daripada Izlan Yusof, Ahmad Idham, Kat Farish dan Opi Zami. Mat Rock. Yes, Mat Rock. Mat Rock. Aku lupa benda tu. Okay. Filem mengisahkan Mat Moto Otai. Okay, surprisingly, aku okay dengan cerita ni. Yes, aku berat aku nak cakap, yes. Tapi dia okay. Surprisingly, lepas aku tengok halfway cerita ni, aku cakap, eh, not bad ya cerita ni. The only problem is the production value. Exactly. Nah, dia save budget. I mean, come on, kau buka college buat film, buat film yang ada quality sikit lah. Sebab kita dah cakap masa cerita Mak Motor dia dulu. Very cheap. Cerita Mak Motor dia tu dulu actually lagi bagus daripada Mak Motor Pekin Ibrahim. Ah, betul. Cuma Pekin Ibrahim looks like a film. This one drama. Cerita dia quality tu aduh, cak ayam ah cakap dia. And benda yang sama jadi macam ni. Dia punya concept is very good. Yes. Storytelling is very good. Voila. Voila. Mungkin akan jadi aku punya top 10. Mungkin akan masuk dalam top 10 untuk 2016 Mak Moto Otai. Intro dia aku nampak macam a bit sloppy pasal macam tak menunjukkan Mak Moto Otai pasal dia cerita, still cerita pasal budak rempit. Yes. But then bila masuk the four horsemen bila masuk Mak Moto Otai ni, and the way dia orang click is like that, macam it's natural lah. Very natural, yeah. Very good writing. It save all. It save all the movie. Yeah. It save the entire movie. And then yang paling aku appreciate, okay, dia memang nak cerita pasal Mak Motor, tapi dia ada elemen-elemen kekeluargaan. Yes. Yang sangat efektif. Betul. Moral value. Yes. Aku tak tahu korang setuju dengan kami berdua. Aku dapat rasakan banyak orang tak berapa nak minat cerita ni. Tapi tak apa, but aku okay dengan cerita ni. Seriously, aku okay. But the family value sangat pada aku powerful lah. Apa yang dia nak sampaikan tu. Yes, dia and relatable. Dia cuba ajak anak dia, tapi end up dia yang terpesong. Macam kan? Macam it's natural. Ada lakonan yang agak over the top kan, macam Kat Farish, macam Opie, Opie. Kan? Macam lebih-lebih sikit. Tak apa. But Ahmad Idham and Izlan Yusof is on point. Memang pada aku the character is on point. Dan even Ahmad Idham ni filem dia pun dia tak over. No. Dia tak cuba jadi hero. Yes. Tapi dekat sini dia cuba push everybody untuk suka dekat Dr. Sulaiman. Siapa aku ingat siapa nama dia? Izlan Yusof. Dr. Sakit Puan. Kan okay. Dia cuba push Izlan Yusof untuk jadi the likeable person dekat dalam ni. Dan aku mati-mati ingat yang dia ada 4 orang anak, yang 2 perempuan 2 lelaki. Aku ingat anak dia yang anak yang lawa tu, yang seorang tu, aku ingat akan jadi anak Ahmad Idham. But it's not. Yang bahagian budak-budak punya tu aku ada masalah sikit. Mereka ni tak nampak merempit. Mereka tak nampak merempit. Yalah, tapi terlalu hipster. Betul, terlalu hipster. Itu je merempit. Tapi tu antara kelemahan lah. Kelemahan. Yeah. Diorang memang aku faham, diorang ni budak-budak yang baru lepas SPM. Tapi baru lepas SPM yang anak-anak orang kaya. Anak somebody yang berjaya. So diorang memang tak nampak rempit, so diorang nampak hipster. Yes. But then okay, the story, the flow is very good until the third act. Okay. Yang masuk balai. Yang masuk balai, yes. Sebab 4 orang ni consider as a successful sampai dia orang tak boleh fikir apa benda yang dia orang nak kena buat. What's next? Pada aku macam memang kita orang faham in the panic situation kau tak boleh fikir, tapi masalah sekarang kau ada 4 orang. Kau ada 4 orang yang dah berjaya. Kau bukan ada seorang aja. So technically kau orang boleh, tapi tak apalah. Dia orang nak buat cerita, dia nak buat cerita ni, cerita dia. Okay. Kan? So tak apa. But the rest of the movie is very good. Very good, yes. Ahmad Idham, kudos.
Mungkin lepas kau buka the academy, kau nak tunjuk contoh yang bagus. Yeah. Yes, this is it. Rather than jadi pensyarah and then buat cerita macam Mami Jarum, jadi a no-no. Okay, kita teruskan dengan top 5 dengan bottom 5. Top 5, nombor 1, jaket doang. Macam ni agak cool lah. Yes, agak cool. Okay. Nombor 2, sin bakar motor. Okay. Aku mula-mula ingat dia orang takkan bakar motor tu. Amir dah cakap, yes, dia akan bakar. Tapi, end up macam, perhaps the Izan Yusof dengan Ahmad Daham akan cakap, eh, tak payah bakar. Ni is like a lesson to them. Tapi dia bakar betul-betul. Macam, wow. Okay. Okay, extra point. Okay, nombor 3, dia punya family value. Yes. Nombor 4, dia punya writing. Yes, writing is very good. Dan nombor 5, aku rasa sebab empat-empat orang ni, dia takut dengan bini dia. So, dia orang ada reason why dia orang try to escape daripada normal life dia orang dan jadi mat motor balik. Okay. So, technically, the writing is very good. Bottom 5, okay, scene yang petaruh awet tu. It doesn't make sense. Doesn't make sense. Okay. And then nombor 2, aku rasa macam siaran ulangan 4 kali. So every single point yang diorang cakap, sebab ada 4 orang, semua cakap benda yang sama. Aku pun rasa macam kau. No. Okay. And nombor 3, all the kids. Ya. Yeah. Nombor 4, kasut semua sama. Masa yang diorang jadi mak motor kan. Kasut kulit coklat, coklat cair tu kan. And last kali aku rasa soundtrack. Soundtrack dia agak terlebih lah. Ni mat motor otai. Kenapa mesti lagu-lagu hip hop, lagu-lagu rap? Entah, okay. Come on. Okay, rating. Rating untuk movie ni. Okay, rating aku bagi movie ni 3 bintang. Aku up sikit, babe. Aku 3 bintang. Aku bagi 3 suku. Pasal because it's from Ahmad Idham. Yeah. So aku terpaksa bagi 3 suku. Aku tak tahu sama ada dia comeback ataupun dia dah go to the certain level. Tepilan sebab tu lah, dia punya production value. Production tu. Yes, just the production value. Kalau up sikit, up sikit production value, senang-senang 4 bintang bro. Okay, sekian saja daripada kami. Jumpa lagi episod akan datang. Jangan lupa kempen kita 1 bulan 1 filem tempatan. Rajin-rajin komen, borak-borak dengan kita orang kat bawah. Subscribe dan share dan bagi tahu satu dunia pasal kita orang. Sekian saja. Assalamualaikum.